Sempena musim haji ini, syarikat-syarikat swasta, institusi korat dan juga persendirian mengambil berkat menyumbang barangan keperluan jemaah haji bernilai lebih RM9 juta. Dan sumbangan disalur 34 rakan strategik tabung haji menerusi program Sahabat Korat TH. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Jamil Herba Harum, sumbangan diberi dalam bentuk barangan keperluan haji dan wang tunai. Antara barangan yang diberi termasuk beg, ubat-ubatan dan kad SIM telefon. Program Sahabat Korat TH adalah acara tahunan yang memberi peluang kepada syarikat korat membantu jemaah haji Malaysia. Antara penyumbang utama ialah Bank Rakyat dengan pemberian 25,000 beg kasut untuk kegunaan jemaah haji. Pada hari ini, Bank Rakyat kita sumbangkan sebanyak 25,000 beg kasut untuk jemaah haji dengan nilai lebih daripada 180,000. So kita harap dapat membantulah sedikit sebanyak seragamkan semua jemaah haji di Malaysia. Ini aktiviti kita yang berterusan. So untuk tahun depan pun kita dah ada rancangan, tahun satu lagi pun insya-Allah kita ada rancangan juga. So kita akan teruskan. Setiap tahun jemaah haji negara menerima pelbagai sumbangan untuk kegunaan mereka ketika mengerjakan ibadah haji.